Ha? Huh? Oh, ha. Oh. <laughs> bila? Tadi ke bila? Ha, oh, betul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Kita sama-sama insya-Allah memulakan kuliah maghrib pada malam ini dengan membaca surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ar Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin yang dikasihi Tuan Imam, Tuan Bilal dan seterusnya ahli-ahli jemaah, tetamu-tetamu Allah Subhanahu Wa yang bersama dengan kita pada malam ini di Masjid Kampung Sengkurong Bandar Seri Pegawan. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selawat dan salam kita panjatkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah malam ni kita akan bersama-sama di dalam sesi tadabbur Sesi tadabbur pada malam ini daripada Al-Quranul Karim. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memudahkan kita untuk kita bersama-sama memahami sedikit daripada ayat yang akan kita baca pada malam ini. Pada malam ni kita baca insya-Allah daripada ayat 115. 115 daripada surah Al-Baqarah. 115 eh 115. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyebutkan pada malam ni ayat 115 Allah Taala sebut A'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Walillahil masyriq wal maghrib fa ma tuwallu fasamma wajhullah innallaha wasi'un alim Sadaqallahul azim. Ayat yang akan kita baca pada malam ni kita cuba faham sama-sama adalah ayat yang menceritakan tentang pemaling pemalingan kiblat perpindahan kiblat. Orang-orang yang balik daripada Mekah, balik buat haji, yang telah pergi buat haji, malam ni penerbangan yang pertama sampai daripada Mekah. Rombongan haji Perunai. Jadi orang-orang yang pernah pernah pergi ke Mekah Madinah, mereka akan jumpa satu masjid nama dia Masjid Kiblatain. Biasanya orang kita akan pergi ziarah masjid ni, Masjid Kiblatain. Maknanya masjid dua kiblat kenapa dinamakan sebagai masjid dua kiblat kerana asalnya orang-orang Islam ini sembahyang mereka ni menghadap ke Baitul Maqdis Masjid Baitul Maqdis Masjidil Aqsa terletaknya di Baitul Maqdis bahasa sekarang ni dalam peta ditulis Jerusalem Arab panggil Arshalun Arab Arshalun orang putih panggil Jerusalem tapi nama dia Baitul Maqdis Masjidil Aqsa dulunya orang Islam masa mula-mula mereka ini berpindah ke Madinah mereka ini mengadap ke Masjidil Aqsa selepas daripada 16 ataupun 17 bulan maknanya setahun lebih orang Islam mengadap ke Masjidil Aqsa tiba-tiba turunlah perintah daripada Allah Subhanahu SWT supaya mengadap ke Makkah Al-Mukarramah dalam petanya kita akan tengok Madinah ni Madinah al Munawwarah terletak tengah-tengah bukan tengah-tengah lah maksudnya ialah daripada dari segi arahnya ialah Masjidil Aqsa ke atas Masjidil Nab, Masjid Makkah di bawah jadi bila berada bila kita berada di Mekah Madinah al Munawwarah kalau sembahyang tu menghadap ke Masjidil Aqsa ke atas Maknanya kalau masjid kita ni ikut masjid kita lah, bukan masjid kita tapi contohnya, menghadap ke belakang sana tapi bila me, disuruh oleh Allah Ta'ala perintah Allah menghadap ke masjidil haram, maka terbalik macam tu, Ah ha, gitu jadi terbalik 180 darjah. pada masa tu lah orang-orang Yahudi mereka ni mengatakan macam-macam kata-kata, mereka menuduh orang Islam ni dah pening kepala lah orang Islam ni dah tak kena apa benda ni kan apa dah kena kepada orang Islam ni jadi tuduhan-tuduhan ini kadang-kadang menyebabkan orang Islam pun jadi confused ha, nah, ada juga termakan termakan dengan kata-kata tuduhan ataupun lobi-lobi ni orang-orang Yahudi ni jadi akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala antara ayat yang turun adalah ayat ini ayat 115 Allah Subhanahu wa taala berkata walillahil Mashriq wal maghrib bagi Allah lah milik Allah lah sama ada barat ataupun timur sama ada timur atau barat jadi artinya barat dan timur ini bagi kita tidak jadi masalah yang masalahnya adalah kita ini kita ikut cakap siapa kita mendengar cakap siapa kita ikut arahan siapa kalau kita ikut arahan Allah subhanahu wa ta'ala tak jadi masalah Allah ta'ala kata barat kita mengadap ke barat Allah ta'ala kata timur kita mengadap ke timur pada hari ini orang Islam kita semua mengadap ke mana masjidil haram kenapa masjid kenapa masjidil haram kerana ada Kaabah bukan kerana ada Kaabah tapi kerana Allah Ta'ala menyuruh kita menghadap ke arah Kaabah. Kalaulah Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kita, memerintahkan kita menghadap ke timur, kita akan menghadap ke timur. Yang penting kita ikut cakap siapa, kita dengar cakap siapa, kita patuh kepada siapa. Bukannya timur atau barat. Sebab tu dalam ayat ni Allah Taala sebut walillahil masyriq wal maghrib. Timur dan barat ni dua-dua tu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kamu confuse, jangan pening kepala. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Di mana saja kamu menghadap? Tuwallu, fa samma, fa samma samma tu maknanya hunaka. Hunaka tu maknanya di sana. Mana? Bukan summa. Kalau baca summa dia akan jadi kemudian. Maknanya dia kemudian. Tapi samma maknanya di sana. Allah Taala berkata fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Di mana saja kamu menghadap, maka di situlah wajhullah. Wajahullah di sini maknanya adalah kiblat yang diradai oleh Allah. Itu maksudnya. Bukan muka Allah, bukan. Itu terjemahan yang tidak ikut tafsiran. Terjemahan, direct terjemahan. Ha, Cek GPT punya terjemahan. Aa, mungkin apa-apalah kan. Terjemahan-terjemahan bahasa. Wajahullah maknanya muka Allah. itu terjemahan yang salah. Terjemahan yang betul, mengikut tafsir, dia kata di mana saja kamu mengadap, maka di situlah kiblat yang diredai oleh Allah Subhanahu Maknanya yang penting ialah kita ikut apa yang Allah Taala suruh. Inna Allah wa siun alim. Allah Subhanahu ni maha wasi, n, wasi n, luas. Maknanya luas. Di sini kalau ikutlah kepada ayat ini kaitannya dengan ayat ini, artinya di mana mana saja pun tak jadi masalah. Allah Ta'ala ni luas terpulang kepada Allah nak suruh apa-apa Alim Allah Ta'ala ni maha tahu kerana Allah Ta'ala bila dia menyuruh kita sesuatu perkara kita mesti yakin Allah Ta'ala tahu kenapa kenapa bagaimana dan sebagainya tu kita serah kepada Allah Ta'ala Allah Ta'ala suruh kita buat macam tu kita ikut sebab Allah Ta'ala maha tahu kertinya terbalik daripada tu ialah manusia ni maha jahil Manusia ni jahil. Manusia ni tak tahu. Jadi nak bandingkan kita dengan Allah tak boleh. Sebab Allah tu maha tahu, kita ni maha jahil. Ha, jadi sebab itulah. Kalau orang Islam semua yakin macam tu. Kalau manusia semua yakin macam tu. Manusia percaya macam tu. Maka manusia ni akan ikut sahaja apa yang diarahkan oleh Allah. Allah Ta'ala suruh macam ni kita patut ikutnya. Macam kita semayang lah. Ha, masalah kita sekarang ialah masa kita membuat ibadat-ibadat ni kita ikut cakap Allah kita ikut jaga betul-betul kita semayang kita jaga betul-betul kita tak garu lebih-lebih kalau menggaru-garu-garu tu tiga kali batal kita tak buat keluar angin sikit pun kita rasa dah batal wuduk kalau kita buat macam ni sikit pun kita rasa dah salah jadi kita jaga betul-betul mengadak kiblat pun kita tak boleh ikut suka hati mengadak ke sana sikit mengadak sini sikit tak boleh kita akan rasa kalau mengadap lari sedikit daripada kiblat semayang kita tak sah. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahuwataala dah ajar kita begitu. Nabi ajar kita begitu. Itu dalam semayang. Jadi kita semua alhamdulillah kalau dalam sembahyang, dalam ibadat, dalam puasa, dalam zakat, dalam haji, kita akan ikut apa yang Allah Subhanahuwataala tetapkan. Tapi orang Islam pada hari ini selain daripada empat perkara tu selepas daripada haji tu kadang-kadang buat ikut suka hati ha, buat macam ni buat macam ni nak berjual beli nak berjual beli maknanya nak berniaga tak ikut cakap Allah halal ke haram ke riba tak riba ke terus langgar sedangkan kalau riba tu dah besar ha, tapi kita tak ikut cakap Allah jadi inilah masalah lah yang ada pada orang Islam lah pada hari ini. Kerana apa? Setengah tu kerana jahil. Kerana tak tahu bahawa sebenarnya kita ni kena patuh pada Allah Subhanahu Wa Taala dalam semua keadaan. Ha, bukan sembahyang saja, bukan puasa saja, bukan haji saja, bukan zakat saja. Sebab Allah Taala kita yakin alim. Kita ni jahil. Wa qalu attakhadallahu walada. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut ayat 116 ni. Allah Ta'ala sebut tentang waqalu. Waqalu maknanya mereka berkata. Siapa yang berkata di sini? Yang berkata di sini mengikut ahli tafsir adalah iaitu orang-orang kafir Mekah. Waqalu. Mereka berkata. Ittakhazallahu walada. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengambil anak. Ha, yang dikatakan sini, kalau orang Yahudi, mereka mengatakan Allah Ta'ala ada anak. Ha, itu orang Yahudi orang Kristian mengatakan juga Allah Taala ni ada anak iaitu Nabi Isa. Orang kafir Mekah, orang kafir Quraisy ni, mereka pun sama juga perangai mereka. Mereka mengatakan bahawa Allah Taala ni ada anak. Siapa anak Allah kalau ikut orang Quraisy ni? Iaitu malaikat-malaikat. Mereka mengatakan bahawa malaikat tu adalah anak-anak perempuan Tuhan anak perempuan bukan anak lelaki sampai sekarang ni ada benda-benda ni diamalkan di, di apa ni dipercayai ha, oleh setengah-setengah orang lah kita kadang-kadang kalau kita tengok filem, tengok movie cerita yang dibuat oleh orang-orang barat Hollywood kita akan, kita akan tengok setengah-setengah tu setengah-setengah tu mereka buat cerita malaikat ni terbang ha, malaikat terbang eh. Mereka membuat patung-patung. Kalau kita pergi ke negara-negara barat ataupun kita pergi ke setengah-setengah, kita tengoklah gambar-gambar yang ada dibuat oleh orang barat ni dalam gereja dan sebagainya, mereka buat patung. Patung malaikat ni perempuan. Malaikat mana ada jantina? Malaikat ni bukan perempuan, bukan lelaki. Yang perempuan lelaki ni ialah manusia dan juga jin. Jin ada jin perempuan, ada jin lelaki. Jadi malaikat ni dia tak ada lelaki, tak ada perempuan, dia tak ada anak, semua tak ada. Tapi orang-orang kafir ni dia buat gambar malaikat ni adalah anak-anak Tuhan, anak perempuan Tuhan. Yang berkata macam ni ni adalah sejak daripada zaman Nabi lagi iaitu orang-orang kafir Quraisy. Allah Subhanahu Wa Taala kata subhanah. Subhanah maknanya ialah maha suci Allah. Subhanallah lah kita kata Tapi subhanah ni maha sucinya Allah Ta'ala tak macam tu Apa yang mereka kata tu semua tak betul Subhanah Ballahu ma fis samawati wal ardi Allah Subhanahu wa Ta'ala kata Ballahu Kita tengok sini perkataan dia sikit je Bal bahkan lahu untuknya Lahu di sini Lahu di sini untuknya Untuknya tu dia kata adalah Lil milkiyah Lil Lil milkiyah milkiyah ni maknanya milik maknanya milik lahu tu maknanya semuanya semua benda adalah milik Allah Subhanahu wa taala dalam bahasa Arab dalam orang Arab dia kata al milkiyah tu nafi al waladiyah dia kata maknanya kalaulah seseorang itu memiliki sesuatu benda bermakna dia tu bukannya anak dia sebab kalau anak ni bukan milik ah ha, gitu anak bukan milik kalau milik dia tu bukan anak jadi semua benda ni atas dunia ni adalah milik Allah subhanahu wa ta'ala bila milik Allah, malaikat pun milik Allah, yang diciptakan oleh Allah, macam mana dia boleh jadi anak Allah, anak ni bukan milik, ha gitu macam kita juga kan kita ada anak kita ada harta, harta tu milik kita, anak tu bukan milik kita ha, bukan kita boleh jual anak tu orang jual anak tu orang, orang mengarut kan? ada juga orang tapi anak tak boleh jual dia bukan milik kita. Ah ha, bila dia besar dia tak jadi harta kita. Dia bukan diwarisi. Ah ha, bukan. Allah Subhanahu Wa Taala sebut ballahu ma fis samawati wal ard semua benda yang ada di langit dan ada di bumi adalah semua tu milik Allah bukannya anak dia. Kullul lahu qanitun. Semua benda ni adalah kullun semua lahu untuk Allah qanitun maknanya mutiun maknanya taat. Semua benda yang ada atas dunia ini, ini yang diciptakan oleh Allah semuanya taat kepada Allah. Ada ayat yang lain juga. Allah taala sebut balahu aslama man aslama man fis samawati wal ardi lahu aslama. Bagi Allah kepada Allah lah tunduk segala apa yang ada di langit dan ada di bumi. Jadi Allah Taala sebut dalam ayat ini dan juga dalam ayat yang lain bahawa semua benda tunduk kepada Allah yang tak tunduk kepada Allah ni dua je ha, yang ego sikit yang sombong sikit ni yang Allah Ta'ala beri kepada dia ikhtiar ikhtiar makna pilihan maknanya. bukan ikhtiar bahasa Melayu tapi ikhtiar bahasa Arab makna pilihan maknanya. dia boleh pilih siapa dia? jin dan juga manusia sebab tu dalam Al-Quran surah Ar-Rahman Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata فَبِأَيِّ آلَا إِرَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Fa bi ayyi Maksudnya dengan nikmat Tuhan mana lagi kamu berdua ni nak nafikan? Ah ha, maknanya kamu berdua. Jadi Quran ni turun kepada manusia dan jin. Dia tak perlu turun kepada malaikat. Dia turun kepada manusia dan jin. Sebab yang sombong ni, yang nak jadi kafir ni ialah manusia dan juga jin. Malaikat tak ada masalah. Manusia yang jin lah yang kadang-kadang ada kafir ada Islam. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut sini kullu lahu Semua benda selain daripada jin dan juga manusia, dia ni adalah tunduk pada Allah. Ha, yang terbahagi dua ni adalah manusia dan juga jin. Maksudnya apa? Selain daripada manusia dan jin ni, batu-batu, gunung, sungai, laut, bintang, planet. Semua benda tak kiralah apa pun benda hidup, benda yang kita panggil benda mati ke, benda kita nampak matilah tapi sebenarnya hidup. Semua benda tu tunduk pada Allah Subhanahu Jadi kalaulah manusia ni ni tak tunduk pada Allah sepatutnya manusia ni malu. Badi us samawati wal ardi. Allah Taala kata dia adalah badi. Badi. ni maknanya yang mencipta. Tetapi dalam bahasa Arab ada sedikit bezalah. Badi dengan khaliq. Ha, khaliq ni mencipta terjemahan juga, ni badai pun mencipta juga tapi maksud badai ialah menciptakan satu perkara tanpa ada misalinsabih ha, ada contoh jadi kalau seorang tu buat satu benda yang mana tak ada contoh sebelum daripada ni kita panggil dia ni kreatif bahasa, bahasa kita kreatif kreativiti dia tinggi dia boleh buat satu benda yang mana orang tak terfikir nak buat tu kreatif badai maksudnya itu macam tu dia buat satu benda yang mana tak ada contoh sebelum daripada tu kalau kita buat satu benda benda tu dah ada contoh lah ha, itu tak panggil badik ha, macam kata setengah-setengah negara dia pandai meniru orang buat roket, dia buat roket orang buat komputer, dia buat komputer orang buat ni, dia buat ni ha, itu bukan itu yang mana badik dalam bahasanya itu dipanggil membuat tapi orang lain dah buat, dia tiru je ha, itu bukan ori lah seterusnya Allah Subhanahu wa taala kata dia adalah badi ussamawati wal ardi langit dan bumi ni Allah taala cipta ada mana ada contoh sebelum daripada tu maknanya dia boleh buat dia buat dia mampu buat dia berkuasa buat untuk satu-satu benda yang mana tak ada contoh sebelum daripada tu kemudian Allah taala kata wa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kum fayakun Allah Ta'ala bagi Allah Ta'ala ni mudah saja. Apabila iza qada, qada ni maknanya arada. Maknanya bila dia nak buat satu benda. Mudah saja bagi Allah. Dia hanya kun dia kata jadi jadilah fayakun. Kalau ikutnya, kalau ikutnya bila kita sebut kun fayakun, ada berapa second? Kun fayakun. Adalah lebih kurang 0.1 second, 0.001 second. Ha. Maknanya ada jarak masa tu. Kun fayakun. Kita nak sebut kun fayakun, kita baca Yasin. Allah Taala bila nak buat satu benda dia akhirnya kun fayakun. Sebenarnya kun fayakun dia ialah nak sebut Allah Taala nak sebutkan untuk kita. Ha, untuk mudah kita faham. Ada masanya tapi bagi Allah Subhanahu Wa Taala benda ni lebih cepat daripada kun fayakun tu lagi. Lebih cepat lagi mana? Allah Taala kat Allah Taala nak je terus jadi. Nah, macam tu. Tak ada masa. Tak ada masa jarak-jarak masa. Jadi dalam ayat ini ayat 117 ni Allah Subhanahu Wa Taala nak menyatakan menceritakan bahawa mudah bagi Allah Taala ni. Kalau kita ni nak buat satu-satu benda susah. Kan? Kena buat ni, kena macam ni, kena macam ni eh. Ha, nak buat air pun susah kita ni. Walaupun gula dah ada, air dah ada. Ah ha, jak dah ada ha, gelas dah. gelas ada, sudu ada. Tapi kena cari sudu masuk gula, masuk teh, masuk kopi. Ambil masa. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak begitu. Ha, nak buat langit, nak buat bumi, dia hanya kun fayakun. Wa qala allazina la ya'lamun laula yukallimuna Allahu aw ta'tina ayah. Kemudian seterusnya lagi orang kafir Mekah ni, mereka ni berkata kepada Nabi Muhammad ni. Wa qala allazina la ya'lamun. Allah Taala sebut ni orang-orang yang tak faham ni. La ya'lamu maknanya tidak tahu. Orang-orang yang tak faham, orang yang tak tahu ni, dia akan berkata apa dia kata? Dia kata laula yukallimun Allah. Maknanya sini Allah Taala ni label, me-label kan. Orang yang memang tak tahu apa lah ha, dia akan kata apa? Jadi maknanya orang yang berkata macam ni memang orang tu masuk dalam kategori tak tak faham apa ni. Yaitu Allah Taala kata laula yukallimun laula yukallimun Allah au ta'tina ayah. Orang Quraisy ni dia berkata kepada Nabi. Dia berkata apa? Dia kata kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tak bercakap dengan kita sendiri? Ha, dia kata. Ataupun dia kata au taktina ha, ya ataupun kenapa tak bawa tanda? Tanda ni makna mukjizat. Biar mereka nampak. Sebenarnya dah ada dah mukjizat. Tapi mereka ni ni kita kata sengaja bila mereka ni tak mau macam-macam lah buat, buat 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 apa ni buat buat spoil ha. cakap macam ni cakap macam ni sebenarnya mereka ni tak nak ha. jadi kalau orang dah tak nak tu macam Bani Israel Allah Ta'ala suruh semula lembu dia kata macam ni dia kata macam ni ha. last, last sekali kan susah diri sendiri orang kafir kuraj ni, ni macam tu juga mereka ni dah Muhammad ni mereka dah kenal dah siapa Muhammad ni daripada kecil mereka kenal Muhammad ni alamin orang bukan penipu memang boleh dipercayai dia cakap apa pun Muhammad ni bukan keluarga jahat Muhammad ni bukannya lanun Muhammad ni bukan macam ni bukan macam ni memang orang boleh dipercayai bukan orang suruh mereka ni percaya memang mereka percaya kepada Muhammad ni tiba-tiba bila Muhammad ni umur 40 tahun Muhammad kata aku terima wahyu mereka tak percaya ha, lah mereka tak percaya macam ni lah macam ni jadi rupa-rupanya kenapa mereka ni tak nak percaya? Mereka susah sangat nak percaya sebab banyak benda-benda yang Muhammad bawa ni adalah benda-benda yang mereka tak suka. Ah ha, boleh ganggu. Boleh ganggu bisnes mereka, boleh ganggu kehidupan mereka, macam-macam boleh ganggu. Jadi sebab itulah mereka tak nak percaya. Dia ada satu kisah yang masyhur, kita akan ceritalah akan datang. Cerita tanda bahawa mereka ni sebenarnya bukan tak percaya, tapi mereka akan kalau percaya akan menyusahkan mereka ha, jadi mereka nak jaga jadi akhirnya antara lah banyak lah di antara alasan-alasan mereka ni mereka tak nak percaya ni antaranya mereka kata laula yukallimunallah kenapa Allah Ta'ala tak bercakap dengan kami sendiri ada setengah ayat lain mereka minta supaya kenapa malaikat tak turun pada kami kenapa turun pada Muhammad seorang je marilah bercakap dengan kami sendiri macam-macam ha, jadi kalaulah kata, kalaulah kata Allah Taala tu datang bercakap kepada mereka, adakah mereka ni akan beriman? Tidak juga. Aa, macam itulah juga yang berlaku pada hari ini. Kita tengoklah kan, adalah orang yang tidak mau beriman ni macam-macam macam, -macam kita. Kalau nak percaya, sepatutnya mereka dah percaya. Allah Taala kata au tak au ta tina ayah ataupun datang tanda. Banyak dah sebenarnya tanda-tanda. Antara ni, tanda yang memang besarlah, yang ulama kata paling besar ialah Quran tu Quran tu bila datang bila cabar mereka tanya mereka kalau kamu tak percaya sangat kepada Quran ni datangnya daripada Allah kamu ni kata Quran ni datang dari Muhammad cubalah kamu buat cuba buat sebiji buat sebiji apa? satu ayat sudahlah. tak perlu satu surah tak perlu sepuluh surah tak perlu sebiji Quran tapi cuba bawa satu pekat, satu ayat saja daripada ayat Quran ni yang sama dengan Quran tak boleh Allah Ta'ala tanya ni Allah Ta'ala cabar ni orang Arab bukan cabar orang Melayu kalau orang Melayu nak buat ayat Quran memang tak boleh nak buat cakap bahasa Arab pun tak boleh eh, dia orang Melayu tapi ni orang Arab bukan orang Arab biasa-biasa ni orang Arab memang power-power orang Arab yang memang terror bahasa Arab ni dapat nombor satu seluruh dunia bahasa Arab ni nombor satu orang Quraish bila Allah Ta'ala kata ha buat lah cuba buat sama dengan Quran tu mereka tak boleh buat sebenarnya itu pun dah cukup dah dah jadi apa dah jadi tanda bahawa sebenarnya Quran ni bukannya datang daripada Muhammad kalau Quran dah datang dari Muhammad mesti mereka boleh buat lebih hebat lagi daripada apa yang Muhammad boleh buat ha, jadi oleh kerana ha, oleh kerana mereka tak nak buat tu mereka minta lah perkara lain pula minta ni, minta ni, minta, minta malaikat lah ada ayat lain tu mereka minta kepada Muhammad ni turun kertas daripada langit. Macam-macam. Nak minta kertas pula dah. Nanti kalau turun kertas, nanti kata macam ni, kata macam ni. Jadi maknanya Allah Ta'ala kata, tak perlu sangat sangatlah mereka ni. Kalau so, layan mereka ni, habis. Ha. Jadi, Allah Ta'ala kemudian berkata, Wahai Muhammad, dengar nak cerita ni. Orang Quraish ni minta kepada kamu macam-macam. Sebenarnya, apa yang dibuat oleh orang Quraish ni, minta macam-macam ni, sebenarnya, sama orang-orang yang sebelum daripada kamu Sebelum daripada Nabi-Nabi dulu pun sama Mereka pun minta dengan Nabi-Nabi mereka Macam tu juga Jadi maknanya Perangai-perangai orang-orang manusia ni Yang tak percaya kepada Nabi-Nabi ni -Nabi sama je Zaman Nabi Nuh ke Zaman Nabi Ibrahim ke Zaman Nabi Lut ke Zaman Nabi Musa Zaman Nabi Nisa Zaman Nabi Daud Zaman Nabi Zulkifli Semua Nabi-Nabi ni -Nabi Allah Ta'ala kata Semua mereka ni bercakap bahasa sama je Ha, macam dah dah sama-sama dah belajar. Ah ha. jadi kazalika qawlal ladzina minkum lihim. Bila ayat ni ayat Quran ini turun, ayat ni turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terobatlah sikit. Ha. terobatlah sikit hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi pun manusia. Bila orang kafir ni tuduh Nabi ni macam-macam. Orang kampung dia tuduh, orang Mekah ni tuduh dia. Nabi pun kadang-kadang naik tension juga. Ha, jadi sebab itulah bila Allah Taala kata macam ni, maka alhamdulillah redalah sedikit hati Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab apa? Dia rasa bukan aku saja, orang dulu pun kena juga. Jadi setakat itu dah saja. Insya-Allah untuk kali ini ada masa jumpa lagi sambungan ayat kita baru 118. Insya-Allah subhanakallahumma wa bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خس إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته